أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب إني أعوذ بك من شرور نفسي ومن سيئات أعمالي إِلَهِ أَنْتَ مَقْسُودِ وَرِضَاكَ مَقْلُوبِ أَعْطِنَا مَحَبَّتَكَ وَمَعْرِفَتَكَ Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar para penonton dan para uh, pendengar Semoga semuanya dalam rahmat Allah SWT Ini kali pertama kita uh, bersiaran kembali selepas Hari Raya Semoga uh, amal ibadah kita yang dikerjakan dalam bulan Ramadan Diterima oleh Allah SWT Dan semoga kita uh, tergolong dalam golongan mereka yang telah diterima amalannya dan diampunkan dosa-dosanya dan bergembira di sisi Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan menyambung uh, kupasan atau tafsiran tentang surah uh, Asy-Syarh atau surah Al-Insyirah yang mana pada kali terakhir kita dah kupaskan uh, beberapa ayat pertama, ayat uh, beberapa ayat daripada surah uh, daripada ayat pertama hingga ke ayat keempat. Yang mana kita juga telah berkatakan bahawa surah ini adalah antara surah yang menggambarkan kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketinggian kedudukan baginda sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala juga surah yang uh, berperanan sebagai penghibur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam baginda menghadapi ujian uh, dan cabaran dalam usaha baginda sallallahu alaihi wasallam berdakwah ke jalan Allah Subhanahu taala dan menyebarkan ajaran Islam. Baik, kita akan bacakan sedikit ayat sebagai refresh ataupun sebagai ulang kaji. Kita baca daripada awal ayat sehingga ke akhir surah dan insya-Allah kita akan habiskan surah ini dalam sesi ini insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب Yang artinya Bukankah kami telah melapangkan dadamu ya Muhammad Dan kami telah menghilangkan daripadamu Akan bebanan-bebananmu Yang telah memberatkan belakang badanmu Dan kami meninggikan dan kami angkatkan bagimu sebutan namamu Dan ketahuilah sesungguhnya Bersama kesulitan itu datang kemudahan Dan sesungguhnya bersama kesulitan itu datang kemudahan Maka apabila engkau telah selesai dari sesuatu urusan, maka bekerja keraslah dan hanya kepada Tuhanmu lah. hendaknya engkau berharap. Nah, kita dah kupaskan empat ayat yang pertama. Insya Allah kita akan masuk ke ayat kelima, iaitu firman Allah Subhanahu Wa Taala. Fāinna ma'al ḥusri yusra, fāinna ma'al yusra. Jadi bersama kesulitan di sini Allah SWT mengulangi ayat ini dua kali ataupun mengulangi sebutan bersama kesulitan itu akan datang kesenangan jadi ayat yang diulangi ini untuk memberi penekanan dan memberi perhatian kepada kita bahawa benar-benar kemudahan itu akan datang dan juga hendaknya kita bersabar dalam menghadapi apa juga kesukaran kerana akan datang kemudahan. Dan di sini para ulama memberikan tafsir atau hatta diriwayatkan dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Abashiru faqad ja'akumul yusru lan yaghliba usrun yusraini." Maksudnya, bergembiralah kamu. Sesungguhnya telah datang kemudahan kepada kamu dan satu kesulitan itu tidak sekali-kali dapat mengalahkan dua kemudahan. Jadi dua ayat tersebut Diulangi dan bermaksud bahawa apabila kamu menghadapi satu kesukaran akan datang kemudahan kemudian apabila kamu menghadapi kesukaran tersebut lagi akan datang kemudahan yang lain. Jadi maksudnya satu kesukaran itu akan didatangi bersamanya dua kemudahan dan dua kesenangan dan kelapangan oleh Allah Taala. Jadi Kesukaran di sini yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah kesukaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila baginda sallallahu alaihi wasallam berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala dan seolah-olah ia disusuli dengan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikmat-nikmat. Allah menyebutkan nikmat-nikmat yang telah diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seolah-olah ingin menggambarkan ya Muhammad sesungguhnya aku iaitu Tuhan yang telah memberikan engkau nikmat-nikmat ini Takkanlah aku nak sia-siakan kau apabila engkau menghadapi kesukaran. Maka ketahuilah apabila kamu menghadapi kesukaran akan didatangi atau akan aku datangkan bersamanya dua kemudahan. Para ulama uh, mengupaskan kemudahan tersebut boleh datang yang pertama di dunia dan yang kedua di akhirat. Jadi ini sebagai menguatkan dan meyakinkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar baginda tidak berputus asa. Dan kita tahu ini adalah antara sumber-sumber kekuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga boleh diaplikasikan dan diterapkan untuk kita. Apabila kita menghadapi kesukaran, apabila kita menghadapi kesempitan, yakinlah bahawa bersama kesukaran itu akan datang bersamanya kemudahan yang berlipat kali ganda. Dan ini adalah janji Rasulullah, janji Allah Subhanahu Wa Taala untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga untuk umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu kita. Maka kita harus bergembira lah dan yakinilah bahawa kemudahan pasti akan datang. Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala, "Fa idza faraghta maka apabila kamu telah selesai dari sesuatu urusan, maka bekerja keraslah. Ya ini setelah Allah Subhanahu wa taala mengurniakan beberapa banyak nikmat yang telah disebutkan dari awal surah tadi, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digesa untuk bersyukur dan supaya rajin beribadat dengan berkeras-keras dan bekerja keras dalam perkara tersebut dan jangan sampai ada waktu yang terbuang tanpa difaedahkan. Di sini Allah SWT menyebutkan Apabila kamu telah selesai daripada satu perkara, maka bekerja keraslah untuk perkara yang lain. Maka kita jangan melihat sebagai uh, hidup ini ataupun apa sahaja yang kita lakukan terhenti pada sesuatu perkara. Kalaulah kita letak uh, contoh uh, dalam pekerjaan kita, apabila kita dah habis satu tugasan, maka kita harus berganjak kepada tugasan yang lain. Kalau tak ada tugasan, cari tugasan. Uh, kita buat diri kita produktif. Kita buat diri kita cabar diri kita untuk mencari tugasan dan sentiasa memajukan diri kita setapak demi setapak. Jadi ini beberapa tafsiran ataupun beberapa kupasan yang diberikan oleh para ulama dan para tabi'in adalah Apabila kamu selesai kata Ibnu Mas'ud apabila kamu selesai dari mengerjakan yang fardu maka kerjakanlah sembahyang malam atau dimaksudkan juga apabila kita selesai, apabila kamu selesai berjihad menentang musuhmu maka kerjakanlah ibadat kepada Tuhanmu atau jika kamu telah selesai menyampaikan perutusan Allah, maka lakukanlah ibadat dengan memintakan ampun ke atas dosamu dan dosa kaum muslimin. Ha, juga kalau kita ambil kata-kata tersebut, boleh kita terapkan untuk kita khususnya. Ha, kita ni, apabila kamu dah selesai ha, puasa sebulan dalam Ramadan, ha, sambunglah dengan puasa enam daripada syawal. Ataupun apabila kamu dah selesai sebulan berkiamulail, maka Ha, sambunglah usaha tersebut di bulan-bulan yang lain dan perbanyakkanlah amal ibadah kita. Kata Ibnu Abbas, ha, juga sebagai kupasan daripada kata-kata ini atau ayat ini, apabila kamu telah selesai menunaikan sembahyang fardu, maka bekerja keraslah untuk Tuhanmu dengan berdoa dan berharaplah kepadanya sahaja serta memohonkan segala permintaan dan juga akhirnya Allah SWT menutup dengan ayat wa ila rabbika farghab dan berendah dirilah kepada Allah dengan memohon syurga yang diingini dan menjauhkan neraka yang ditakuti atau kata Ibnu Kathir, jika engkau telah selesai dari mengerjakan urusan dunia, maka sesudah engkau putuskan hubungan dengan dunia tersebut, maka tampillah mengerjakan ibadat dengan rajin dan dengan hati yang lapang, mengikhlaskan niat serta keinginan semata-mata kerana Tuhanmu bukan kepada yang lain. Nah, ini juga sebagai pesanan. Dalam kita berusaha, jangan sampai kita lupa kepada Allah Subhanahu SWT. Dan dalam kita bekerja keras, menyara kehidupan kita di dunia, jangan sampai kita tertinggal solat kita oleh itu masjid, masjid juga telah memberikan kemudahan untuk para pekerja di luar sana khususnya para pemandu teksi para penghantar delivery dan sebagainya dalam kita berusaha itu jangan sampai kita tertinggal kewajipan kita maka masjid menyediakan tempat-tempat solat maka kita singgahlah sebentar ambil masa 5 hingga 20 minit untuk melakukan ibadah kita dan Apabila kita dah selesai melakukan ibadah kita, kita sambung bekerja keras. Dan apabila kita dah habis bekerja keras melakukan tugas dunia kita, jangan kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga mengharap daripadanya redanya, mengharap daripadanya keampunannya, mengharap daripadanya kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Jadi sampai di sini saja perkongsian kita tentang surah Asy-Syarh. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada surah ini dan dapat kita terapkan nilai-nilai yang telah kita pelajari dalam kehidupan kita. Juga kita sambil itu kita menyedari beruntungnya kita menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang nabi dan rasul yang Allah memuji-mujinya dan Allah mengangkat sebutan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak seperti makhluk-makhluk yang lain. Maksudnya tidak ada makhluk yang lain mendapat kemuliaan seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan beruntunglah kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai di sini sahaja aku la qauli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Allahumma ja'alna mimman yaqra'ul qur'ana fayarqa wa la taj'alna mimma yaqra'ul qur'ana fayashqa wa adhillana tahta dhilli arshika mimman kammaltahu khalqan wa khuluqa ya Allah jadikan kami mereka itu apabila yang membaca al-Quran maka meninggilah kedudukannya dan jangan engkau jadikan kami bersama mereka yang apabila membaca al-Quran itu maka celakalah ia dan naungilah kami di bawah di bawah naungan arashmu bersama para anbiya dan para mursalin bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak insyaallah sampai di sini saja sampai di sini saja wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh